hari ini terus menyaksikan penindasan terhadap rakyat Palestin tanah air yang tidak pernah sunyi daripada air mata dan perjuangan namun di sebalik penderitaan itu muncul gerakan kemanusiaan global yang menunjukkan bahawa keadilan masih hidup dalam hati manusia dokumentari ini menelusuri perjuangan itu melalui lensa etika bagaimana manusia menilai baik dan buruk serta perbezaan pandangan antara dua tamadun besar dunia. Isu penindasan terhadap Palestin bukan perkara baharu, tetapi ia terus menjadi perhatian dunia kerana ia menentuh nilai asas kemanusiaan. Setiap hari kita melihat bagaimana rakyat Palestin berdepan kekejaman, kehilangan tempat tinggal dan hak untuk hidup dalam keamanan. Apa yang menjadikannya isu global ialah sifatnya yang melangkaui sempadan agama dan bangsa. Kezaliman yang berlaku di sana dianggap sebagai cabaran terhadap hati nurani seluruh manusia. Kini, muncul gerakan kemanusiaan seperti sumut flotila yang membawa bantuan ke Gaza walaupun berdepan risiko besar. Gerakan ini bukan sekadar tentang menghantar makanan atau ubat, tetapi tentang simbol keberanian dan solidariti sejagat ia menunjukkan bahawa masih ada manusia yang sanggup bertindak demi keadilan dan kemanusiaan walaupun tanpa kepentingan diri inilah yang menjadikan Palestin bukan hanya isu serantau tetapi isu kemanusiaan sejagat yang menyatukan suara dunia Isu Palestin menjadi perhatian global kerana ia bukan sekadar konflik politik tetapi isu kemanusiaan sejagat. Penindasan terhadap rakyat Palestin melibatkan pelanggaran hak asasi manusia di mana mereka kehilangan tempat tinggal, nyawa dan kebebasan untuk hidup aman. Dunia memandang isu ini sebagai satu ujian moral sama ada kita masih punya rasa empati dan keadilan terhadap penderitaan orang lain. Gerakan Sumut flotilla pula mencerminkan nilai kemanusiaan sejati. Sumut bermaksud ketabahan dan kekuatan untuk terus bertahan walaupun berdepan penindasan. Kapal flotila ini membawa bantuan kemanusiaan dan bukannya senjata. Ini menunjukkan bahawa perjuangan boleh dilakukan melalui keberanian, kasih sayang dan solidariti. Apa yang menarik, mereka yang terlibat dalam flotila sanggup mempertaruhkan keselamatan diri demi menegakkan keadilan. Ini menggambarkan nilai altru altruistik iaitu bertindak demi kebaikan orang lain tanpa mengharapkan balasan. Gerakan ini menjadi simbol bahawa kemanusiaan tidak mengenal bangsa, agama atau sepadan negara. Dan ia mengingatkan kita bahawa kemanusiaan ialah tanggungjawab bersama dan keadilan hanya akan wujud apabila manusia berani menentang kezaliman dengan hati yang ikhlas dan berprinsip. Gerakan seperti sumut flotila telah membuktikan bahawa dalam dunia yang penuh kepentingan ini, masih ada individu yang memilih bertindak atas, hati, atas dasar hati dan nurani yang tulus. Ia ini menunjukkan bahawa keadilan sejati lahir daripada hati yang menolak ketidakadilan bukan kerana keuntungan ataupun tekanan politik. Namun persoalannya, sejauh manakah tindakan manusia hari ini benar-benar berpaksikan nilai moral yang tulus? Adakah ia daripada bantuan yang dihulurkan daripada empati dan kasih sayang yang sejati ataupun sekadar untuk meraih perhatian dan pengiktirafan dunia? Inilah yang membuka ruang kita pada hari ini untuk membincangkan etika bagaimana kita menilai sesuatu tindakan adakah berdasarkan hasil untuk ramai ataupun berdasarkan teori utilitarisme datang demi kepentingan diri sendiri seperti dalam egoisme. Nilai kemanusiaan yang ditunjukkan oleh Flotilla memberikan kita peluang untuk menilai semua makna moral dalam dunia moden bahawa tindakan benar-benar bukan diukur pada siapa siapa yang menang tetapi pada niat dan keberanian untuk menegakkan keadilan. Dalam etika teologikal, nilai moral sesuatu tindakan diukur bukan hanya berdasarkan niat tetapi pada hasil dan akibatnya. Ia berpegang pada prinsip bahawa tindakan manusia dianggap baik sekiranya membawa kepada kebaikan dan kebahagiaan sama ada untuk diri sendiri maupun orang lain. Salah satu teori utama di bawah etika teologikal ialah utilitarianisme yang diasaskan oleh Jeremy Bentham dan John Stuart Mill yang menekankan bahawa tindakan dianggap betul jika ia menghasilkan the greatest happiness for the greatest number. Dalam konteks ini nilai moral diukur melalui manfaat kolektif dan bukan kepentingan individu. Sebagai contoh, dalam isu yang berlaku di Palestine, masyarakat dunia yang menghulurkan bantuan kemanusiaan dan menentang penindasan menunjukkan semangat utilitarian kerana mereka bertindak demi kesejahteraan ramai. Mereka menilai tindakan berdasarkan impak positif terhadap kemanusiaan sejagat. Walaupun ia mungkin mengundang risiko politik, ekonomi atau keselamatan. Ini menunjukkan bahawa teori utilitarianisme memberi panduan bahawa tindakan yang mengumpul kesejahteraan dan kebahagiaan sejagat dianggap bermoral dan inilah asas untuk menilai tindakan manusia dalam situasi kemanusiaan seperti yang berlaku di Palestin kini. Tindakan manusia dalam isu Palestin dapat dapat dijelaskan dari sudut teori egoisme di mana tindakan manusia sering dipandu oleh kepentingan diri sama ada untuk keselamatan, kuasa atau keuntungan. Dalam konteks isu Palestin, teori ini dapat dilihat pada sikap sebahagian negara dan juga kuasa besar dunia yang memilih untuk berdiam diri atau berpihak kepada kuasa yang menindas kerana mereka tidak mahu mengorbankan hubungan politik dan juga ekonomi negara mereka. Dari perspektif egoisme, keputusan ini dianggap betul kerana ia menjaga kepentingan negara sendiri walaupun secara moral ia menafikan keadilan kepada rakyat Palestin. Inilah dilema etika yang kita lihat hari ini. Apabila kepentingan peribadi atau nasional mengatasi nilai kemanusiaan sejagat, maka teori egoisme menggambarkan tindakan sesetengah pihak yang lebih memilih untuk melindungi kepentingan mereka daripada membela kebenaran. Teori etikutilisme dan egoisme mewakili dua sisi yang berbeza dalam memahami moral manusia. Utilitarisme menekankan kepentingan bersama iaitu sesuatu tindakan dianggap baik jika mendatangkan manfaat kepada keseluruhan masyarakat. Dalam isu Palestin, prinsip ini terlihat apabila masyarakat dunia bersatu untuk membantu mangsa dalam menentang penindasan demi kesejahteraan sejagat. Namun begitu, teori egoisme pula menerangkan kepentingan diri adalah penting di dalam sesuatu tindakan. Ianya dinilakan berdasarkan keuntungan peribadi inilah yang berlaku pada hari ini yang menyebabkan sesetengah pihak berdiam diri walaupun melihat kezaliman berlaku. Secara pembandingan, utilitarianisme mengangkat nilai kemanusiaan manakala egoisme menonjolkan kepentingan diri. Kedua-dua mencerminkan dilema moral manusia antara perjuangan demi kebenaran atau bertindak demi diri sendiri. Kesimpulannya, Teori utilitarianisme dan egoisme memperlihatkan dua pandangan yang berbeza tentang moral. Satu menekankan kebaikan bersama, manakala satu lagi berpaksikan kepentingan diri. Dalam isu Palestin, kedua-dua teori ini menunjukkan dilema moral manusia antara memilih kemanusiaan atau mementingkan diri sendiri. ayu nilai dan juga tafwid di mana setiap tindakan manusia dinilaikan berasaskan niat keadilan dan kesannya terhadap kesejahteraan masyarakat Islam menuntut umatnya untuk menentang kezaliman dan menegakkan kebenaran seperti dalam firman Allah. Dalam surah Al-Maidah ayat 2 iaitu tolong menolonglah kamu sesama manusia dalam kebaikan dan juga bertakwa janganlah kamu tolong-menolong dalam melakukan dosa dan juga permusuhan dalam konteks Palestin ini, semangat ini jelas dalam gerakan sumut flotilan yang mencerminkan kemanusiaan dan juga mencerminkan keberanian dan rasa tanggungjawab sejagat. Sebaliknya, dalam tamadun barat, ianya berasaskan rasionalisme dan juga humanisme yang menilai moral berasaskan akal dan juga hak individu. Namun, dalam isu Palestin ini kadangkala dipengaruhi oleh kepentingan, politik dan juga ekonomi menyebabkan keadilan menjadi riantif. Dalam konteks tamadun barat, tindakan moral sering diukur melalui rasionalisme dan individualisme iaitu berdasarkan logik, kepentingan diri dan kebebasan individu. Nilai moral dilihat sebagai sesuatu yang relatif bergantung kepada sudut pandang dan manfaat yang diperoleh. Sebagai contoh, banyak negara barat menilai sesuatu tindakan berdasarkan kepentingan politik dan ekonomi nasional. Mereka mungkin memilih untuk berdiam diri atau bersikap neutral terhadap isu Palestin kerana tidak mahu menjejaskan hubungan diplomatik atau, ataupun perdagangan. Ini menunjukkan pengaruh falsafah egoisme yang berpendapat bahawa tindakan itu dianggap baik jika ia menguntungkan diri sendiri ataupun negara sendiri. Berbeza dengan tamadun Islam yang berpaksikan wahyu dan nilai tauhid, tamadun barat moden lebih cenderung untuk menilai moral berdasarkan keuntungan dan kebebasan. Dalam pandangan barat, nilai seperti keadilan dan hak asasi manusia kadang-kadang diterapkan secara selektif hanya apabila ia selaras dengan kepentingan mereka. Jadi, dalam isu penindasan terhadap Palestin, kita dapat melihat jurang yang jelas antara kedua-dua tamadun, tamadun Islam, menilai moral melalui prinsip keadilan dan tanggungjawab terhadap sesama manusia, manakala tamadun barat lebih menilai melalui kepentingan diri dan rasional politik. Inilah yang membezakan pendekatan moral kedua-dua tamadun dalam menghadapi isu kemanusiaan global seperti yang berlaku di Palestin. Kalau kita bandingkan tamadun Islam dan juga tamadun Barat, tamadun Islam menilai tindakan moral berdasarkan prinsip keadilan, kasih sayang dan juga tanggungjawab sosial. Dalam Islam, membantu mereka yang dizalimi bukanlah pilihan tetapi ia merupakan satu kewajipan. Ia berpaksikan kepada konsep uhwah insaniyah, iaitu persaudaraan sesama manusia. Jadi, dalam konteks Palestin, Tamadun Islam menilai perjuangan membela mereka sebagai tuntutan moral dan spiritual yang mesti dilaksanakan. Manakala tamadun barat pula menilai tindakan moral melalui perspektif yang lebih bersifat rasional dan juga kepentingan negara. Nilai moral sering digabungkan dengan agenda politik, ekonomi dan juga keselamatan. Sebab itu ada negara barat yang memilih untuk berdiam diri walaupun jelas berlaku kezaliman kerana mereka kerana tindakan mereka diukur melalui keuntungan dan juga kestabilan sendiri. Jadi, perbezaan utama antara dua tamadun ini ialah asas penilaian moralnya, di mana tamadun Islam berpaksikan iman dan kemanusiaan sejagat, manakala barat pula sering berpaksikan kepada kepentingan dan juga kuasa. Maka jelaslah perbezaan ini bukanlah sekadar pandangan budaya tetapi pertembungan falsafah moral di antara keadilan berasaskan iman dan keadilan berasaskan kuasa. Untuk dunia kembali kepada nilai etika sejati, saya rasa semuanya bermula dengan diri sendiri. Kita perlu dididik supaya faham bahawa menjaga nilai dan maruah diri bukan sekadar untuk diri kita, tapi untuk kebaikan semua. Bila setiap individu berusaha menjadi orang yang jujur, amanah dan bertanggungjawab, masyarakat juga akan jadi lebih sejahtera. Pemimpin pula perlu mainkan peranan dengan menggunakan kuasa untuk kebaikan bersama, bukan kepentingan diri semata-mata. Sekiranya setiap orang sedar tanggungjawab moral mereka, saya percaya keamanan sejagat bukan lagi sekadar impian. Bagi saya, dunia hari ini memerlukan keseimbangan. Tamadun barat banyak memberi kemajuan tetapi apabila kepentingan diri mengatasi nilai moral, keadilan akan lenyap. Untuk mencapai keamanan sejagat, manusia perlu kembali kepada asas etika iaitu menghormati hak, menjaga kesejahteraan bersama dan mengutamakan keadilan dalam setiap tindakan. Saya percaya bahawa dunia hanya akan kembali kepada keamanan yang teguh apabila manusia mula memahami makna moral dan juga tanggungjawab sejagat. Kita perlulah mendidik anak bangsa untuk memahami bahawa membela yang lemah bukanlah pilihan yang teruk. Namun ia adalah kewajipan moral bagi setiap manusia. Hanya apabila nilai ini dipertahankan dan dihidupkan dalam hati setiap individu, barulah keamanan sejati dapat dicapai. Bukan dengan kuasa tetapi dengan hati yang berpegang kepada prinsip kemanusiaan sejagat. Keadilan bukan milik satu bangsa tetapi hak setiap manusia. Etika sejati lahir daripada hati yang ikhlas membantu tanpa mengira siapa. Selagi nilai kemanusiaan wujud, perjuangan Palestin akan terus hidup.